Okay. <laughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidil al Mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabi syurah li sadri wa isi li amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la illa billahi al-alil Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udhu billahi minasyaitanir rajim Infiru khifafan wa siqala Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun Yang bermaksud Berangkatlah kamu Sama ada dalam keadaan yang senang ataupun ringan Mahu dalam keadaan yang berat, iaitu susah, dan berjihadlah kamu dengan harta benda dan jiwa kamu pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu menegakkan kalimah Allah. Yang mana demikian itu kata Allah adalah lebih baik bagi kamu sekiranya kamu mengetahui, iaitu balasan dan ganjarannya. Tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Pertama-tama marilah sama-sama kita ucapkan syukur pada Allah. Kerana alhamdulillah yang pertamanya Allah masih memanjangkan umur kita. Sehinggalah kita selesai melakukan ibadah puasa dan juga ibadah-ibadah yang ada di dalamnya. Yang keduanya Allah masih lagi memelihara kita daripada melaku, melakukan perkara-perkara yang boleh mencacat celakan amal-amal ibadah kita semasa kita berada di dalam bulan Ramadhan. Yang ketiganya, mudah-mudahan Allah sentiasa memberi taufik dan hidayah, sentiasa memberikan petunjuk jalan-jalan yang benar, yang lurus sama ada Allah menimpakan musibah dengan tujuan untuk menghapuskan dosa ataupun Allah memberikan nikmat dengan tujuan supaya kita mensyukuri segala pemberian-pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang sentiasa berjihad dengan harta benda dan juga orang-orang yang sentiasa berjihad dengan jiwa raga Para ulama mufassir menyatakan termasuk jihad dengan jiwa raga ini iaitu masa kita. Masa yang Allah peruntukkan kepada kita kita gunakan untuk menegakkan kalimah Allah. Dalam arti kata yang lain menyebarkan ajaran Islam ke serata pelosok dunia. Eh, sama ada jiran tetangga, sahabat andai, kawan tempat sekerja, ataupun siapa-siapa saja di kalangan mereka yang kita tidak kenali. Karena itulah konsep dakwah yang dianjurkan diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua perkara ini kata Allah infiru khifafa wasiqala. Berangkatlah kamu, Berkerjalah kamu, melaksanakanlah kamu sama ada dalam keadaan yang ringan yaitu dalam keadaan yang mudah. Hari ini mudah untuk kita menyampaikan risalah Allah. Besok-besok ha? kita tak tahu bila lagi. Ha? Sama ada berlaku seperti mana umat Islam di luar negara. Di Syria umpamanya. Di Palestin umpamanya. Umat Islam di Rohingya umpamanya. Umat Islam di Burma umpamanya. Umat Islam di seluruh dunia. Yang hari ini ditindas begitu rupa. Walau bagaimana keadaan sekalipun kata Allah infiru khifafau wasiqala Sama ada dalam keadaan yang ringan Yang senang Ataupun dalam keadaan yang berat Ia ini susah untuk kita menyampaikan eh? Walau bagaimanapun Maka hendaklah kita menyampaikan risalah Allah subhanahu wa ta'ala kerana itulah kerja asas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerja asas Nabi itu dia. Eh, selain daripada memerintahkan supaya kita beramal eh, dengan amalan-amalan Islam, eh, maka hari ini kita melihat ramai di kalangan mereka yang diberikan oleh Allah, yang dikurniakan oleh Allah ilmu pengetahuan, tetapi mereka mendiamkan ilmu itu hanya sekadar untuk diri mereka sendiri. Amat malang lagi mereka-mereka yang diberikan ilmu pengetahuan itu menyembunyikan kebenaran tidak mahu menyatakan perkara-perkara yang hak tidak mahu menyatakan ataupun pernyataan mereka tentang perkara-perkara maksiat sehinggalah maksiat itu kemukaran itu tidak akan berlaku inilah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran ahli kitab di kalangan mereka yang berdosa di atas ilmu pengetahuan yang mereka ada pada diri mereka diperumpamakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana seekor anjing fa fa masaluhu kama salil kalb in tahmil alayhi yalhas aw takruhu yalhas zalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina fa qasusil qasas la'allahum yatafakkar perumpamaan mereka itu yaitulah ahli kitab mereka-mereka yang mendustakan ayat Allah. Dalam keadaan mereka mengetahui. Kenapa mereka mendustakan ayat Allah? Kerana mereka menyembunyikan kebenaran. Mereka tidak mahu menyampaikan kebenaran. Eh, hari ini tuan-tuan, kita berdepan dengan satu kemungkaran yang besar. Konsep yang akan berlangsung tak lama lagi. Sama ada akan berlangsung ataupun akan dibatalkan. Ini merupakan satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Eh bagi mereka yang pertama bagi mereka yang Allah berikan ilmu pengetahuan di mana mereka mengetahui perkara itu terdapatnya di sana kemungkaran-kemungkaran yang sah. Eh saya nak sebut nama penyanyi itu pun tak tahu tuan-tuan. Eh lupa manyang. Eh, tak ingat pun tak apa tuan-tuan. Eh Eh, tetapi harus kita ingat konsep itu penuh dengan kemungkaran dan kemaksiatan mana dia mereka-mereka yang Allah kurniakan ilmu pengetahuan yang mereka tahu kerana apa? kerana kemungkaran itu secara qat'i jelas kemungkaran, kemaksiatan itu tidak ada kekhilafan di kalangan ulama jadi mereka mendiamkan diri umpama mereka itu seperti mana Allah sebut dalam ayat yang saya bacakan tadi perumpamaan mereka-mereka yang mendustakan ayat Allah yakni mendiamkan ke perkara-perkara yang maksiat tidak mahu ditentang perkara-perkara yang benar itu tidak mahu disebarkan seperti manalah seekor anjing kata Allah ha? seekor anjing ini kata Allah bila mana kamu membiar menghalaunya dia tetap menjelirkan lidahnya ataupun kamu mendiamkan diri dia tetap menjelirkan lidahnya demikianlah kata Allah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat Allah faksusil qasasah maka ceritakanlah kamu beritahu kepada orang-orang yang lain golongan-golongan ini supaya apa la'allakum la'allahum yatafakkarun Supaya mereka nanti akan berfikir Fikir yang macam mana Supaya mereka mengerti Di kalangan mereka yang benar-benar Diberikan ilmu pengetahuan oleh Allah Yang menjadi pewaris kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan juga supaya mereka Supaya kita mengerti Mereka yang Allah berikan ilmu pengetahuan Tetapi hanya sekadar untuk Habuan dunia semata-mata Tuan-tuan puan-puan muslimin dan muslimat surah at-taubah ayat yang ke-41 yang saya bacakan tadi ia merupakan satu uh, perintah daripada Allah. Satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala di mana perintah yang paling besar di antara kerja-kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini tuan-tuan zaman kita hari ini zaman yang tidak boleh lagi kita leka. Tidak boleh lagi kita eh, Mendiamkan diri Tidak boleh lagi kita eh, Menyatakan kita sahaja eh, eh, Bak kata perpata eh, Kubur aku, kubur aku kubung kau, kubur kau Ataupun pepatah yang lain kata Jangan jaga tepi kain orang eh, Zaman kita hari ini tuan-tuan Zaman yang sudah mencapai Satu peringkat Di mana kita berada Di zaman pemerintah yang zalim Para ulama menyebut eh sepanjang ke, ke sepanjang se, semenjak daripada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan Nabi menjadi rasul sampailah hari kiamat maka kita akan melalui lima zaman. Lima zaman ini pasti kita akan lalui. Di mana zaman yang pertama zaman nubu'ah dia panggil zaman kenabian, zaman di masa hayatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam eh, wafatnya Rasulullah maka masuk zaman yang kedua iaitu zaman khulafa ar-rasyidin eh, khalifah yang empat yang dilantik oleh nabi secara wa eh tuan-tuan eh, di mana zaman nabi dan zaman khulafa ar-rasyidin ini zaman pemerintah yang adil sehinggalah akhirnya zaman pemerintahan eh, di mana Sayyidina Ali bin Abi Talib simbolnya berbagai-bagai fitnah ataupun dalam, dengan lain perkataan tersebarnya fitnah di zaman Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sehinggalah umat Islam bergaduh, berperang sesama sen sendiri. Eh, pernah seorang Islam, seorang rakyatnya bertanya kepada eh, Ali bin Abi Talib ketika itu setelah dilantik menjadi khalifah. Wahai amirul mu'minin, Kenapa di zaman um, di zaman Abu Bakar, di zaman Omar, di zaman Sayyidina Osman Ibn Affan radhiyallahu anhum zaman mereka itu zaman yang penuh dengan keadilan, penuh penuh dengan keamanan, penuh dalam keadaan yang aman pemerintahan mereka. Tetapi bila mana zaman kamu menjadi khalifah zaman yang penuh dengan berbagai-bagai fitnah, sehinggalah umat Islam berperang sesama sendiri. Eh, berlakunya peperangan Siffin, berlakunya peperangan Jamal, peperangan dua-dua peperangan ini peperangan yang bukan ber, berperang di antara Islam dengan Kufar tetapi di antara Islam dengan Islam. Eh, malang lagi di antara sahabat dengan sahabat Nabi Sallallahu eh, Alaihi Wasallam. Sena Ali berperang dengan istri Rasulullah Ummul Mu'minin, Sayyidina Aisyah radhiyallahu an, anha. Eh, zaman yang penuh dengan fitnah yang bermulanya fitnah itu berkembang. Maka dijawab oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib ketika zaman Abu Bakar As-Siddiq, zaman Sayyidina Omar zaman dan juga Uthman Ibn Affan, zaman itu pengikutnya, rakyatnya seperti aku. Tetapi bila mana aku memerintah, eh, maka zaman aku ini rakyatnya seperti kamu. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya zaman Sayyidina Ali ini rakyatnya sudah mula mengadu dom domba. Sudah mula datangnya masuknya anasir-anasir Israeliyat. Anasir-anasir yang eh, termasuk di kalangan orang-orang munafiqun. Jadi oleh keradi itu tuan-tuan zaman Khulafa Ar-Rashidin adalah pemerintahan yang kedua. Selepas daripada khurafah ar-rasyidin iaitu zaman yang dipanggil monarki, zaman keturunan. Eh, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, semuanya keturunan. Bapaknya mati, anaknya jadi pemerintah. Anaknya mati, cucunya jadi pemerintah. Ini zaman monarki, zaman eh, yang dipanggil pemerintahan secara keturunan sampailah kepada khilafah Osmaniyah habis khilafah Osmaniyah jatuh khilafah Osmaniyah maka masuk zaman yang keempat iaitu zaman pemerintah yang zalim eh pemerintah yang zalim al-imam zalim pemerintah yang zalim ketua yang zalim eh iaitu zaman yang kita ada pada hari ini kita lihat tuan-tuan bukan hanya dalam negara kita bahkan seluruh dunia pemerintah pemerintah mereka zalim. Eh baru-baru ni Perdana Menteri Nepal letak jawatan. Ha tu Nepal tuan-tuan. Ha hak kita tak tahu bila tuan-tuan. Eh, hak kita tak tahu bila, eh Nepal letak jawatan. Eh ada kes rasuah letak jawatan. Eh, ada saja perkara-perkara yang menyebabkan eh keraguan di kalangan rakyat letak jawatan. Eh, ha, tapi negara kita ni hebat tuan-tuan. Eh, ragu hak mana pun tuan nah eh, kekal hak kekal hak tulah kan tak tahu bila tentang eh tapi harus kita ingat yang kekal hanya kerajaan al Allah Subhanahu wa taala Malikul Mulk eh raja bagi segala raja kerajaan bagi segala kerajaan hak milik Allah Subhanahu wa taala ni zaman kita zaman pemerintah yang zalim jadi oleh kerana itu bila mana kita berada di zaman pemerintah yang zalim ini maka kerja-kerja menyampaikan risalah dakwah Islam ini adalah kerja kita tuan-tuan. Eh bukan kerja ustaz-ustaz, bukan kerja orang yang kita panggil ulama semata-mata, bahkan kerja kita. Inilah tugas utama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang hari ini semakin pupus, semakin pupus ditinggalkan oleh ilmuwan-ilmuwan Islam. Hanya segelintir saja mereka yang eh, berani eh, ke depan, berani menyatakan perkara yang hak. Akhir sekali tuan-tuan, zaman yang kelima iaitu zaman akhir zaman ataupun zaman yang dipanggil sebagai kiamat, akan berlakunya kiamat. Sebelum berlakunya kiamat Akan datangnya pemerintah yang A, adil Sebelum berlakunya kiamat Nanti akan datang pemerintah yang A, adil Selepas pemerintah yang zalim ini jatuh Maka akan datangnya pemerintah yang A, adil Seterusnya berlakunya hari Q, kiamat Dan eh, pemerintah yang adil ini Zaman pemerintah yang adil ini akan datang Bila mana turunnya Nabi Isa alaihissalam Dan lahirnya Imam, Mah, Imam Mahdi eh ah. imam mahdi yang betul betul tuan-tuan lah, bukan yang palsu. Ha. Eh hari ini dah ada orang mengaku jadi imam mahdi, pengikut imam mahdi. Eh, Ha. Eh? Di mana saya tak ingat tuan-tuan, baru-baru ni ada. Eh. Hari ini eh kita harus mengetahui sebab itu ilmu pengetahuan ini terlalu penting di zaman kita. Eh terlalu penting di zaman kita. Eh Hari ini tentang umat Islam ternanti nanti turunnya Nabi Isa alaihi alaihi salam. Dan kita tak tahu Nabi Isa tu lagu mana rupa parah dia. Eh. Jadi bagaimana kita nak mengenal Nabi Isa yang diturunkan oleh Allah ataupun Nabi Isa yang di eh, mengaku oleh seseorang yang men, eh, yang menjadi pen, pendusta yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salasunakazzabun 30 orang yang menjadi pendusta selepas kewafatan aku. Kenapa mereka menjadi pendusta? Kerana mereka mengaku menjadi na nabi. Sedangkan kata Nabi, wa ana nabi, wa ana khatmun nabi, la ba'da la nabiyya ba'di. Akulah penyudah segala nabi dan tidak ada nabi selepas daripada aku Kan? Ha, Tuan-tuan kena jaga-jaga. 30 golongan manusia ni kata Nabi kazabun. Kenapa mereka pendusta? Kerana mereka mengaku menjadi na nabi. Ha, nanti ada lagi mengaku jadi nabi eh? Ha, Isa alaihi ha, ha. salam. Jadi oleh kerana itu ha, kita harus ada ilmu pengetahuan supaya kita boleh membezakan perkara yang ha. Antaranya tuan-tuan itulah di antara kenapa Allah kurniakan mukjizat kepada para ambiat. Itu hikmah dia. Kenapa tuan-tuan mu'jizat ini satu kurnia Allah yang tidak boleh dipelajari dan tidak boleh ditandingi oleh manusia ataupun ilmu yang lain. Okay. jadi kita balik-balik pada mukjizat Nabi Musa alaihi alaihi salam. Banyak mukjizat mu mukjizat Nabi Musa alaihi salam. Eh, antara yang paling besar mukjizat Nabi Musa alaihi salam boleh menghidupkan orang yang mati. Itu antara mukjizat Nabi Musa alaihi salam eh ha boleh menghidupkan orang yang mati eh ha menyembuh ha uh, orang yang buta mata dia ni antara mukjizat nabi Musa alaihi eh? salam ha jadi kalau nak pastikan nabi Isa alaihi salam yang betul yang tulin, yang memang Allah turunkan daripada langit eh maka kita tengok mukjizat dia Eh, kerana apa tuan-tuan? Kerana mukjizat ini satu ilmu satu kurnia Allah Taala yang tidak boleh dipelajari. Eh, dia bersalahan dengan ilmu sihir. Kan? Eh, ilmu sihir. Eh, orang Melayu kata silap mata. Kan? Eh, mata kita yang silap. Tak ada. Ha, macam Nabi Nabi Musa AS dengan eh, ahli sihir Fir'aun laknatullah eh, Di sihirnya mata Allah sebut dalam Al-Quran eh, di sihirnya mata eh, pengikut-pengikut Fir'aun itu sehingga nampak eh, tali itu menyerupai ular-ular. Sedangkan ia adalah tak tali. Tentang ini, ini ilmu sihir. Eh, dia boleh dipelajari. Ilmu sihir ni boleh dipelajari. Dan sesudah adatnya boleh dipelajari. Dan sesudah hukumnya, syar hukum syaraknya haram mempelajari ilmu sihir. Eh segelintir ulama saja menyatakan harus mempelajari ilmu sihir dengan syarat dengan syarat untuk mengetahui itu adalah ilmu sihir. Eh ha kalau kita kalau tak belajar kita tak tahu ini ilmu sihir ke ilmu yang macam mana. Eh dengan syarat. Maknanya orang-orang yang tertentu saja. Itu segelintir para ulama sebut. Eh jumhurnya menyatakan haram mempelajari ilmu sihir. Kenapa? apa? Kerana dia termasuk di antara perkara yang mensyirikan Allah Subhanahu wa taala. Adapun mukjizat dia tidak boleh dipelajari. Eh, tak boleh dipelajari oleh mana-mana manusia kerana dia hanya kurni Allah Subhanahu wa taala. Eh, jadi bila turunnya Nabi Isa mengakunya seseorang itu Nabi Isa, maka kita kena pastikan dia punya mukjizat. Eh, begitulah juga dengan Imam Mahdi. Eh, Imam Mahdi ada orang kata Imam Mahdi ni ya, keturunan Melayu ha. Ha. baik dia tak kata keturunan Jawa Kalau ha, ha. ha. keturunan Jawa lagi teruk tu entah. ha. Ha. keturunan Melayu dia kata ha. Ha. sedangkan banyak hadis-hadis yang mutawatir menyatakan Imam Mahdi ni keturunan daripada Nabi Sallallahu ha. Alaihi Wasallam. Eh, dalam hari yang lain Nabi sebut Imam Mahdi ni namanya sama dengan nama ha, Namanya sama dengan nama aku ha, ha, Rupa parahnya sama dengan rupa paras aku ha, Maknanya mirip-mirip ha ha. ha, ha, Kalau Melayu tuan-tuan jauh tuan -tuan. Ha. Kalau orang Melayu ni jauh Rupa parahnya dengan dengan Arab ha, ha. Kalau tak tahulah Arab celup tuan-tuan ha. ha, Jadi kita kena tengok dari sudut Al-ilmu Nak pastikan dia benar-benar imam Mahdi yang keduanya tentang nak pastikan betul Imam Mahdi ini Ini yang saya sebut ni Tugas dia adalah tugas yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama tak tentang sama eh? Ha, sama perjuangan dia Sama syariatnya Kata Nabi SAW Walaupun Nabi Isa AS mempunyai syariat Tetapi bila mana dia turun Dia akan tetap wajib mengikut syariat A, Aku Maknanya eh? ha. Nabi Isa AS dia ada syariat sendiri Dan Allah turunkan kitab Injil in Tapi hukumnya semua telah dinasah Dimansuhkan oleh Allah Subhanahu SWT taala. Eh? Maka Nabi Isa AS akan turun Membawa syariat Nabi Kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala Jadi oleh kerana itu kita pun dah lepah daripada Ramadan Al-Mubarak Eh, Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan manusia yang dipanggil oleh Dr. Yusuf Al-Qardawi eh, Sebagai insan Rabbani Insan yang menyembah Allah Ta'ala eh, Kita tidak mahu menjadi insanun Ramadiyun Insan yang hanya menyembah bulan Ramadhan Ini eh, disebut oleh Imam uh, Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi al qardawi eh bagaimana mereka beliau menyatakan bahawa ramai di kalangan umat Islam hari ini dia hanya menyembah bulan Ramadan bukan sembah Allah buktinya tuan-tuan lepas saja Ramadan habis kan masjid kosong balik surau kosong balik ha, surau ni tak apalah sentiasa penuh ha, sentiasa penuh kan oh. ha, ha. eh, surau-surau yang lain masjid-masjid yang lain kan, kosong seperti sedia kala banyak tiang daripada orang lagi kadang-kadang. Ada -kadang. tambah musim raya ni open house tuan, tuan. Masjid pun open, surau pun open. Kan, pejabat pun open tuan. -tuan. Eh, sampai ke 31 hari hari bulan pun open lagi tuan. -tuan. Kan? Ini menunjukkan ramainya kata beliau umat Islam hari ini bukan menjadi insanun rabbani. Insan yang menyembah Allah tapi ramai yang menjadi insanun ramadiyun eh, yang hanya menyembah Allah di bulan Ramadan dalam arti kata yang lain seolah-olah mereka menyembah dalam bulan Ramadan semata-mata eh, jadi oleh kerana itu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala eh, seperti mana yang dinyatakan oleh seorang ulama' eh, Yang bernama Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali beliau menyatakan di antara tanda-tanda ataupun di antara petanda amalan yang Alam amalan seserak itu sama ada diterima ataupun tidak semasa dilakukan dalam bulan Ramadan eh? Eh? kata beliau man amila ta'atun minat ta'as wa farigha wa farigha minha wa alamatu qubuliha ayyasilat ai bi ta'atin ukhra eh yang pertamanya kata beliau tanda seseorang itu amalannya ataupun uh, perbuatan amal yang dilakukan dalam bulan Ramadan itu diterima oleh Allah iaitulah sesiapa yang melakukan ketaatan kepada Allah sehinggalah dia selesai daripada ketaatan itu ataupun amalan itu maka antara tanda diterimanya amalan itu kata beliau adalah dia akan berterusan melakukan amalan itu pada bulan yang lain dalam bulan Ramadhan penuh tentang lima waktu berjemaah maka lima waktu berjemaah bulan yang lain juga dia akan konsisten kata orang Jawa ha, dia akan istiqamah berterusan Eh? Ha, tak Ha. di mana saja dia berada Masuk saja waktu Dia berusaha untuk mendapatkan jamaah Contoh eh? Begitu juga dalam bulan Ramadan Dia sentiasa memulazamakan dengan Tilawatul Quran eh? Bila habis Ramadan Dia akan teruskan tilawatul Quran itu Tidak kira di mana saja mereka berada Ini tanda yang pertama amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan dalam bulan Ramadan. Atau dengan dengan lain perkataan kata Syekh Dr Yusuf Al Kardawi, seseorang itu menjadi insanun Rabbani rabaniun. Baik. Yang keduanya tuan-tuan antara tanda amalan seorang itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala semasa dilakukan dalam bulan Ramadan. kata Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahimallahu taala beliau menyatakan bahawa seseorang itu bila mana melakukan amal yang jahat eh, maka diiringi dengan amal yang saleh. Eh, bila melakukan amal yang jahat kita manusia tentang kadang-kadang kita terlaku me, ter, uh, apa ni melakukan dalam melakukan perkara yang berdosa dalam keadaan kita tidak sengaja kadang-kadang kita sengaja juga ha biasa manusia tentang eh tetapi diiringi dengan amalan yang baik alhasanah eh maka kata beliau alhasanah itu amalan yang baik itu akan menghapuskan dosa-dosa amalan yang jahat Eh, ini juga disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hak hadis eh tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab matan arbain. Eh kata saya hadis yang ke-23 ataupun 22. Eh karangan Imam An-Nawawi rahimallahu taala beliau memuatkan hadis yang ke-22 atau 23 tuan-tuan. Eh Nabi sebut ittabi'. Ur ikutilah ataupun turutilah amalan yang jahat itu dengan amal yang baik. Nanti amal yang jahat itu akan terhapus dosanya. Maknanya apa tuan-tuan? Bukan buat jahat lepas tu buat baik. Buat jahat lepas tu buat baik tak jadi kajalah tuan-tuan. Eh, maksudnya apa tuan-tuan? Bila kita buat yang jahat maka uh, yang berdosa maka hendaklah kita tutup yang dosa itu, yakni hapuskan dosanya itu dengan amalan yang hasanah. Eh? Ha, itu, itu maksud dia tuan-tuan. Kena faham bagi boleh. Eh kalau tak nanti buat jahat buat baik, buat jahat buat baik. Ha. Eh? Buat jahat tak sempat dan buat baik mati tuan-tuan. Wallahu -tuan. a'udzubillah. Baik. Begitulah antara kata eh, Al-Imam Ibn Rajab eh, Al-Hambali Rahimallahu Ta'ala Itu tanda yang kedua eh, Bila seseorang itu melakukan perkara yang dosa Amalan yang berdosa Maka dituruti, diikuti dengan amalan yang baik eh, Bila melakukan amalan yang sayyi'ah tamhuha maka amalan yang yang baik yang hasanah tadi itu tamhuha akan memadamkan dosa-dosa amalan yang yang jahat tadi. Ini tanda-tanda juga seseorang itu diterima amalannya semasa dalam bulan Ramadan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kemudian kata beliau lagi antara tanda-tanda amalan itu ditolak pula amalan kita buat kita tilawah Quran kita qiyamul lail kita berpuasa tentulah eh? dalam bulan Ramadan ni eh banyak amalan kita buat tentulah apa lagi kita bersedekah kan kita infakkan harta kita eh kan? kita sentiasa iktikaf di masjid kan rajin datang ke masjid datang ke surah tentulah eh? ni tiba-tiba Allah tolak amalan kita wal a'yazu billah tandanya kata eh, al-imam eh, kata al-imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimallahu taala antara tandanya amalan itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala ialah seseorang itu bila mana melakukan amal yang baik maka diturut dituruti ataupun diiringi dengan amal yang jahat dia buat yang jahat yang baik kemudian dia buat yang jahat terbalik tuan-tuan amalan yang diterima oleh Allah bila mana seorang itu melakukan dosa dibuat satu amalan yang berdosa maka dituruti dengan amal yang baik tetapi bila mana amalan itu ditolak tanda-tanda amalan itu ditolak oleh Allah iaitulah seseorang itu bila lepas dia buat perkara yang baik dituruti, diikuti, diiringi dengan amalan yang jahat ini tanda amalan itu ditolak oleh Allah Ta'ala semasa dalam bulan Ramadhan Allahu Rabbi Tentang kan eh, lepas-lepas buat baik lepas tu fitnah orang tentang kan eh, oh sebarkan eh, fitnah kan eh, lepas buat amalan yang baik tentang eh, sebar perkara dusta dusta kan eh, dan eh. almarhum tuan guru haji tuang guru haji sa saleh bin musa tentang kan eh, ada orang kata eh, beliau adalah eh, seorang ulama yang eh, menyesatkan orang lain Allah rabbi tuntan. Eh sama ada betul tak betul dalam Facebook saya baca tuntan. Nampak tuntan. Eh menyebarkan perkara-perkara dusta-dusta. Eh, menyebarkan perkara dusta-dusta. Eh, kalau dia sebagai seorang yang menyebarkan amalan sesat tuntan, eh sudah pasti para alim ulama tidak berjumpa. Seluruh hampir seluruh dunia para alim ulama, eh berjumpa bertemu dengan beliau semasa hayat beliau tuan eh? Allahu rabbik tuan. Ani ah, eh antara tanda amalan itu ditolak eh kata beliau Iaitulah itulah bila mana melakukan amal yang salat yang baik Diirigi dengan amalan yang jah jahat Eh macam-macamlah tuan dusta, fitnah, mengadu domba kan. Eh? Mencaci dan sebagainya. Kan? Eh? Apa? Mengumpat kan. Eh? Itu amalan yang biasalah bagi orang Melayu tuan. Hmm. Kemudian yang kedua tuan, -tuan tanda-tanda seseorang itu amalan yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala kata Al Imam Ibn Rajab Al Hambali rahimallahu taala yang keduanya kata beliau iaitu lah bila mana seseorang itu melakukan taubat yakni bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian diiringi eh, dengan amalan yang jahat eh, ini juga antara tanda-tanda seseorang itu amalan ditolak oleh Allah eh, kerana kata beliau eh, orang yang bertaubat eh, wa yaquha zamun wahidun ba'da taubati Akbahu min sab'ina dunya Allahu rabbi tuntan. eh kata beliau orang yang sudah bertaubat tiba-tiba diiringi dengan perkara yang jahat balik maka kata beliau beliau lebih buruk daripada 70 dosa-dosa yang sebelum daripada itu Allahu rabbi tuntan. ini juga antara tanda-tanda seseorang itu amalannya ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ha, menurut begitu juga menurut seperti mana Ibnu Katsir rahimallahu taala ha, eh, di dalam Al-Qur'an di, di, di mana beliau menafsirkan ayat surah Al-Baqarah 155 walana walana bulwanakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i la akhir ayat beliau menafsirkan ayat ini kata beliau inna man inna min sawabil hasana hasana al-hasanatu ba'dah wa in min juz jaz wa inna min jazai sayyi'ah as-sayyi'atu ba'dah kata Ibnu Katsir rahimallahu taala menyatakan sesungguhnya di antara ganjaran kepada kebaikan adalah kebaikan selepasnya maknanya lepas dia buat baik dia teruskan kebaikan itu itu tanda-tanda amalan itu diterima oleh Allah. Eh, dalam mana beliau menafsirkan eh, ayat surah eh, ayat 155 surah Al-Baqarah -Baqa Al Al-Baqarah Begitu juga kata beliau di antara balasan kepada kejahatan ialah kejahatan selepas daripadanya. Maknanya amalan itu ditolak oleh Allah Ta'ala dia akan melakukan kejahatan selepas daripada kebaikan. Dan kejahatan itu akan ber berterusan. Ha, dan, dan. Eh, dalam bulan Ramadan eh, dia boleh berhenti rokok. Contoh. Dan, dan. Ha, ni, bila sebut rokok ni sensitif sikit tu dah. Pasal kadang-kadang ustaz pun isap rokok juga. ustaz isap rokok dah. Ha. Yang setat lagi lah tu dah. Ha. Ini susu Tapi saya dah sebut tuan-tuan, rokok ini antara perkara dosa yang berkekalan dilakukan oleh kebanyakan umat Islam. Ha. Berkekalan tuan-tuan. Rokok-rokok ni makhluk perosak tuan-tuan. Makhluk perosak. Kan tak ada seorang pun bila dihisab ukur dia akan baca bismillahirrahmanirrahim ada tuan-tuan Kan -tuan? nah. setiap amalan setiap perbuatan yang baik mesti dimulakan dengan kalamullah Betul tak Kan Kan eh? nah. nah. kalau sekiranya merokok itu amalan yang baik mesti orang akan baca bismillahirrahmanirrahim buka sebatang tiga batang kali diisap tuan-tuan Kan nah. Tapi kenapa tak dibolehkan tuan-tuan? Eh, kerana amalan eh, kerana perbuatan itu adalah perbuatan do, dosa. Kenapa dalam bulan Ramadan boleh berhenti tuan-tuan? Lepas Ramadan dikesinambungankan pula. Tuan -tuan. Bahkan dikodoknya lagi tuan-tuan. Eh? Hmm. Kodok lagi. Sebelumnya satu hari tiga kotak, selepas tu satu hari enam kotak tuan, -tuan. Eh? Oh. Hmm. Eh, dalam bulan Ramadan boleh bunti tuan-tuan eh. Eh, bunti-bunti pun gagahlah tuan-tuan pasal puasa. Ya eh, nah? Orang yang ketagih ni tuan-tuan payah tuan-tuan. Eh? Eh, tapi payah macam mana pun boleh. Boleh berhenti tuan-tuan. Buktinya tuan-tuan kawan saya ramai 2 3 orang tuan-tuan yang bukan ketagih rokok, dia penagih dada. Tegar tuan-tuan tegar tuan-tuan Alhamdulillah hari ini tuan-tuan Bukan hanya dia boleh tinggalkan dada Bahkan dia boleh tinggalkan daripada merokok Boleh Pak ha. Nabi sebut Manjada wajada Siapa yang bersungguh Dia akan dah dapat tuan -tuan. Pokok pangkalnya ha? Hati tuan-tuan kita nak perkara yang baik berubah kepada perkara yang baik Eh, InsyaAllah Allah akan berikan laluan dan pertolongan Ini masalahnya kita tak nak Kita sayang lagi tuan-tuan eh? ha. Pasal tak gokok dia tak manco ha. eh? Dia tak jadi sadu <tik> tak, dia tak jadi hero eh? Ha. nah, tu hari ini, Itu budak-budak remaja yang saya temui lah tuan-tuan eh? ha. Budak-budak remaja yang sebesar dajah Lima hisap rokok tuan-tuan kan? Tuan. Eh? Ha. Dajah lima isyak rokok Bukan tingkatan lima eh, Dia isyak rokok sebelum pergi sekolah lagi tu kan Sambil-sambil eh, nak jalan pergi sekolah tu Kena tiga batang eh, Bila kita tengok lagi dia buat bulat lubang Fuh, kan? Eh, eh? Saya tanya ha, Saya tanya Pasal apa kamu isyak rokok Oi, Ustaz, bila kita sarakoli, kita rasa macam sado. Ha, jadi hero kan eh? ha jadi hero tuan-tuan kan eh? ha, sadolah jadi mana jadi apa manculah orang kata puan ha tu dia punya jiwa dia tuan-tuan dia rasa begitu kan eh? sedangkan dia tak tahu itu antara makhluk apa? perosak kan eh? yang boleh merosakkan bukan hanya diri kita bahkan orang lain Kajian doktor menyatakan asap yang dikeluarkan daripada peruk, seorang perokok itu lebih eh, bila mana terkena kepada orang lain lebih berbahaya. Eh? lebih memudaratkan daripada si perokok itu sendiri. Kenapa dalam bulan Ramadan boleh berhenti tentang boleh kurangkan tapi bila lepas Ramadan tak boleh. Anilah ah, tentang. Inilah kata Ibnu Katsir rahimallahu taala eh, dalam menafsirkan surah Al-Baqarah ayat 155 ini. Eh, bila mana beliau mengatakan sesungguhnya sebahagian daripada kejahatan itu akan dituruti dengan kejahatan yang lain. Ha, Eh, ini tanda-tanda amalan seorang itu ditolak oleh Allah Subhanahu SWT. Eh, jadi kita pakat-pakatlah tuan-tuan. Eh. Pakat-pakatlah mana-mana yang sebuah kok itu berhenti lah tuan-tuan. Eh, minta maaf saya sebut tuan-tuan. Kursah macam mana pun Berat pun macam mana saya kena sebut lah tentang Sebab sebut as ah. Sebab kita nak amalan bulan Ramadan ini Allah terima dengan kita Lanjutkan amalan-amalan yang salih itu Dan juga kita meninggalkan dalam bulan Ramadan ini Amalan yang jahat Perbuatan yang sayi'ah Begitulah selepas daripada Ramadan Kita juga akan berterusan meninggalkan as Ya insya-Allah tuan-tuan eh pertemuan yang kita dimaklumkan tuan-tuan antara antara eh, ekonomi yang besar menyumbang kepada Yahudi ialah rokok tuan-tuan tak kira apa jenis jenama rokok-rokok tuan-tuan eh, selagi dia berjenama maka dia ada sumbangan kepada ekonomi Yahudi kan eh, ah, tuan, -tuan. Eh, kata pejuang Hamas Eh, di bumi Palestin tentanek eh? setiap batang yang kita isap itu ada satu sen yang kita derma untuk membeli sebiji peluru untuk membunuh umat Islam di Palestin. Nampak tonton? Ha. Pasal eh, rokok adalah eh, perniagaan yang ketiga keuntungan yang paling besar di seluruh du dunia. Ha. Bukan orang kafir saja hisap, orang Islam, orang Islam pun hisap juga. Bukan orang dewasa saja hisap, kanak-kanak pun hisap. Bukan lelaki saja hisap, bahkan perempuan pun hisap. Ha. ha. perempuan pun hisap. Ha. Tuan-tuan pernah tengok perempuan hisap Ha. Eh, ha. Tuan-tuan kalau tengok perempuan hisap lagi brutal tuan-tuan. Ha. Eh, lagi brutal daripada lelaki hisap kok. Ha. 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 Ha lepas batang sebatang lepas batang sebatang di sokok habis tuan ya eh? ha. habis tak dan berhenti tuan tuan rokok tu habis cucu balik lain ha kan eh? ha oh, punya hebat tuan tuan ha. sebab itu keuntungan yang ketiga besarnya tuan tuan menyumbang ekonomi Yahudi eh? jadi kita pakat-pakatlah tuan tuan eh? ha. Eh jangan sampai kita menjadi kronik isap rokok dan dalam bulan puasa tahan tentang ni eh. pukul 11 ke 12 dah tak tahan. Kan eh, dah tak tahan pukul 11 ke 12 tapi tahan pasal puasa kan eh, nah, bila tengok kawan-kawan ni semua tengok nampak batang-batang batang rokok batang rokok tuan. Ha ah, itu memang kroniklah tuan. Kan eh, dia mai pukul 2 petang tuan -tahan. lagi jadi Parkinson dia tuan. -tahan. Ha, bila dia keluar tengok asap lori asap bas tuan-tuan kalau aku dapat asap ni seronok tuan-tuan. Ha tu kronik tuan-tuan. Tapi kenapa boleh tinggal dalam bulan Ramadan? Boleh tuan-tuan. Sahabat saya ramai tuan-tuan yang perokok dia mula berhenti dalam bulan Ramadan. Termasuk abang saya tuan-tuan. Dia berhenti merokok. Perokok tegar tuan-tuan. Eh, perokok tegar. Kalau satu hari empat kotak ke atas tu memang tegarlah tuan-tuan. Ha, tegar. Eh, ha, zaman dia muda-muda dulu 35, rokok 35 tu memang top lah tentang. Eh, rokok tembak atau lagi rokok tembak tu lah. Ha, tu memang top zaman dia dulu. Boleh berhenti. Dia berhenti masa bila tentang tuan Bulan Ramadan. Maknanya, ha, jadi kata Ibnu Katsir rahimallahu taala, antara amalan-amalan yang ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala semasa dalam bulan Ramadhan, maka melakukan perkara yang jahat asyiyah as ah, dituruti syiyah itu berterusan. Tentanya, eh? ha, itu kena ingatlah mudah-mudahan tentanya eh? kita dapat meninggalkannya. Eh, Insya Allah, eh, mudah-mudahan kita nak amalan dalam bulan Ramadhan ini eh, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita susah payah nak buat Tuan-tuan susah kita nak buat dalam bulan Ramadan. Siang puasa malam kita kena terawih pula. Eh, tadarus lagi. Qiyamul lay lagi tuan-tuan. bangun awal pukul 5. Kan? pukul 4 bangun dah tuan-tuan. Kan? kalau bulan lain daripada Ramadan kita tak boleh tak mampu kita nak bangun tuan-tuan. Kan? kita bangun nak pergi solat ngam-ngam aja Bilal qamat tuan-tuan. Ha. -tuan. Eh, bukan orang sinilah ni orang lain. Tidak tonton. Tapi dalam bulan Ramadan kita sampai masjid sebelum bilal datang lagi. Hah. Sebelum muazin sampai lagi tuan-tuan. Mampu tak tuan-tuan? Mampu eh. Kenapa lain dah selepas bulan Ramadan kita tak mampu, menunjukkan dalam bulan Ramadan ni kita sung sungguh Boleh buat. Boleh buat, kan? Eh. Ha. Eh. Lain bulan Ramadan kita rasa tak mampu nak buat tetapi masuk bulan Ramadan kita mampu bu buat. Inilah yang Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa Allah Maha Pencipta kita. Allah tahu dia beri susah macam mana pun kita kepada hamba-Nya, dia tahu hamba-Nya boleh bu buat. Tak ada dendam. Eh Allah tidak memberatkan kepada seseorang hamba-Nya melainkan hamba-Nya itu mampu untuk melaksanakan. Bukti dalam bulan Ramadan. Lain bulan Ramadan payah kita nak buat tentu. Kan? Nak tinggal rokok payah. Susah dandan susah. Orang yang tegar tentu selepas tengah jam je dia mesti sawak. Ha, tapi bulan Ramadan daripada start sepas subuh sampai ke maghrib dia boleh ok oh, ok oh, kata tuan -tuan. ha cuma dia tengok asap-asap tu dia kata kalau dapat ni setak, ni ha, ha. di mari ni ngge dekat bah tu tanah asal sedut sikit ha ha, ha. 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 eh duk hilang tagih kenapa macam tapi nak ceritanya boleh tak dia buat tuan-tuan boleh tak dia tahan boleh boleh buat eh? ini bukti tuan-tuan Allah tak beri satu keberatan kepada hambanya melainkan kita boleh boleh hadapi dia. Ha, dalam bulan Ramadan kita boleh infa keluarkan belanjakan harta kita. Ha, dalam bulan Ramadan kita boleh tahan nafsu syahwat kita. Ha, dalam bulan Ramadan kita mampu untuk habiskan tilawah Al-Quran. Ha, Tapi lain bulan Ramadan kita tak mampu. Kenapa tuan-tuan? Cari jawapannya. Kan? Persoalannya kenapa? Kena cari jawapan dia. Eh? Ha. Baik. <tuh> Jadi oleh kerana itu akhirnya sekali tuan-tuan. Eh, apa yang saya nak uh, sampaikan kepada tuan-tuan yang terakhir ini. Iaitulah pesanan daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Ada lapan pesanan daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala yang perlu kita kena lihat ataupun perlu kita kena tengok. Baik, pesanan ataupun nasihat daripada Imam Al-Ghazali rahimallahu taala. Eh, kata beliau sesiapa sahaja yang sering duduk bersama 8 orang yang lapan orang kelompok manusia ataupun lapan jenis kelompok manusia maka Allah Ta'ala akan memberikan lapan perkara eh? bila mana kita diduduk pada lapan jenis golongan manusia maka Allah akan berikan lapan jenis perkara yang kita akan perlu yang pertamanya kata beliau barang sesapa yang duduk bersama orang-orang yang kaya manjalasa ma'al agniya zaidahullahu habbud dunya wal ghur wa ragbatu wa ragbatu fiha barang sesiapa yang duduk bersama orang-orang yang kaya kata beliau maka Allah akan menambahkan cinta dirinya pada du dunia dan semangat untuk mendapatkan dunia semata-mata sehingga meninggalkan perintah Allah dan Allah beri tentan eh tapi Allah beri perkara yang Allah mur murka Haan, duduk dengan orang kaya semata-mata untuk habuan dunia. Kan? Yang keduanya kata beliau, eh, sesiapa saja yang sering duduk bersama dengan seseorang yang fakir. Eh, wa man jarasama al-fuqara zadahullahu syukra war Barang sesiapa yang duduk bersama dengan orang-orang yang fakir yang miskin, sentiasa duduk dengan dia, tengok tentang, lihat ke kehidupan dia macam mana maka kata beliau kata Imam Al-Ghazali zadahu Allahu syukra Allah akan tambah atas dirinya kesyukuran yang kedua waridha Allah akan berikan pada dirinya redha redha tentang apa yang Allah kurniakan redha tentang apa yang Allah kurniakan kepada kepada dia eh ni golongan yang kedua manusia Eh, golongan yang ketiga kata Imam Al Ghazali, wa manjala sama asy maasultan zadahullah al kubra. Wa barang sesiapa yang duduk dengan para pemimpin, yakni orang yang ada jawatan, eh, perdana menteri, timbalan, menteri besar, eh, eh yang berhormat, raja, sultan, agong. Eh, kata beliau, Allah akan menambahkan perasaan sombong dan keras hati eh pemimpin yang macam mana pemimpin yang zah, zalim tadi eh ada pun pemimpin yang adil dia membawa kepada rahmatul lil alamin eh, pemimpin yang zah, zalim baik nista Allah akan berikan perasaan takabur al kubra perasaan sombong eh, ha, makin sombong makin keras keras hati dia yang keempatnya kata imam al-ghazali wa man jalasa ma'an nisa maka barang sesiapa yang duduk bersama dengan perempuan-perempuan nescaya Allah akan menambahkan kebodohan dan syahwat ha. Allah akan tambahkan kebodohan dengan dan juga syah, syahwat tentang eh, persoalan yang perlu kita kena kena jawab kenapa Allah Taala tidak menjadikan para anbiya di kalangan perempuan eh para ulama menyebut kerana perempuan akalnya adalah pendek walaupun dia cerdik. Maksud pendek ni tuan-tuan, dia tidak fikir jangka masa yang panjang. Ya. Eh? Ha. Ya, adapun lelaki pemikirannya memikirkan jangka masa yang panjang. Bukan wasan 20 20, wawasan sampai ke akhirat, tuan-tuan. Eh? Ha. sebab itu Allah Taala tidak melantik Para ambiak di kalangan pe, perempuan. Ini sunnatullah. Ini sunnah kejadian yang Allah jadikan kepada para para nisa ataupun perempuan. Sebab itu kata ibab al ghazali, barangsiapa yang sentiasa duduk dengan perempuan perempuan, nescaya Allah akan menambahkan kebodohan dan juga syahwat. Eh? Ha, duduk dengan mereka. Eh masuk perempuan ni bukan eh bukan Uh, mahram kita tuan-tuan. Kemudian yang keenam, yang kelima, golongan yang kelima kata Imam Al-Ghazali, wa man jarasa ma'assibyan, barang sesiapa yang duduk bersama anak-anak kecil, nescaya Allah akan menambahkan lalai dan gurau senda. anak-anak eh? kecil yang hanya sekadar kita nak jadikan mereka ini bahan mainan. Bahan gurau senda ataupun surono-surono. Bukannya qurratu ayun Eh? Ha, maka kata Imam Al-Ghazali nescaya Allah akan menambahkan lalainya leker. Leka je. Kenapa tak datang masjid jaga cucu? <laughs> anak habis terbang dah. Tinggal cucu jaga cucu lah ustaz. Kenapa tak datang mengaji? Cucu saya demam lah ustaz. Kan? Ha. Eh? ha. Dah puas-puas jaga anak, jaga cucu pula. Kan? Eh? Ha. Kan? Eh? Nampak tuan-tuan Menambahkan la Lalai dan gurusan Yang keenam Golongan yang keenam Kata Imam Al-Ghazali Wa manjalasa ma'al maal ma, al, ma, ma Barang siapa yang duduk bersama dengan orang-orang yang fasik eh? Duduk bersama dengan orang yang fasik Fasik ni apa tuan-tuan Orang yang rosak eh? Sama ada rosak akidah dia Rosak amalan dia Ataupun rosak perbuatan dia Ya, eh, apa ni perkataan dia eh, tiga perkataan dia. Eh, sama ada rosak akidahnya ataupun rosak perbuatan ataupun amalannya ataupun rosak perkataannya golongan ini dipanggil fasik eh, an ataupun al-fasaq eh, kata Imam Al-Ghazali wa man jalasa ma'al fasaq zadahullahu ajza eh, eh al-jarra Eh, kata Imam Al-Ghazali siapa yang sentiasa duduk dengan orang-orang yang fasik nescaya Allah akan menambahkan berani berbuat do, dosa ala bisa tegal biasa ha. Ha. pasal orang fasik yang sentiasa buat dosa dan juga maksiat serta mendorongkan dirinya untuk berbuat maksiat kemudian daripada itu dan menunda-nunda taubat kepada Allah ini bahana orang yang sentiasa duduk dengan orang yang fasik. Hantar. Eh? Hmm. hmm. ini bukan duduk dengan fasik lagi. Eh? Duduk yakin dengan orang yang kah, orang yang percaya, orang yang ya, bukan Islam tentang percaya pada orang yang bukan Islam. Ha, itu lagi bahaya tentang. Eh? Hmm. Bukan fasik lagi. Orang fasik ni orang dia Islam, tapi dia panggil fasik orang kafir dia tak panggil fasik tentang ha ha fasik fasik ni orang is Islam begitu juga munafik kan munafik ini orang is Islam kan zahirnya tapi hatinya ka, kafir tu dia panggil munafik entah, ha. kalau orang kafir tuan-tuan dia tak ada fasik ha. dia tak ada fasik dah kan ha. sama ada dia panggil musyrik atau orang kafir dia panggil musy musyrik eh, orang yang mensyirikkan Allah sama dengan orang yang ka, kafir atau penyeku kufur eh, baik jadi sentiasa duduk dengan orang yang fasik maka dia sentiasa me, melakukan perkara maksiat dan dia seronok sehingga dia tidak merasakan itu adalah perbuatan do, dosa eh, ala konsep Salina Gomez eh. Apa? Salina Gomez. Eh? Ha. Kan? Dia dah biasa duduk tu tuan, tuan. Apa yang dosanya? Tak ada dosa apa pun. Kan? Ha. biasa aja. Kan? Siap buat lagi tajuknya kutipan amal. Ha tuan. -tuan. Eh? kutipan a amal tulis tu. Ha. ha. Tak ada dosa. Tuan, tuan. Ha. Allah Rabbi tuan. Eh? Kan? duduk dengan orang kafir lagi lah tuan. Eh? Kan? Nah, sentiasa duduk dengan mereka eh sehingga dia tak nampak perkara perbuatan yang dibuat itu perkara yang melanggar perintah Allah. Ha. Baik, yang ketujuh golongan yang ketujuh kata Imam Al-Ghazali wa manjalasa ma'assalihin dan bangsa apa yang duduk dengan orang-orang yang salih Ha yang ni kita nak tuan. Tu, tu, tu. Eh, zadahulllahu ar nescaya Allah akan tambahkan lagi perasaan cinta kepada Allah cinta kepada Allah yakni cinta kepada amalan-amalan taat. Orang yang cinta pada amalan yang taat maka dia akan cintakan Allah Taala. Eh? Dan yang ke-8 golongan yang ke-8 kata Imam Al-Ghazali wa man jalasa ma'al ulama dan barang siapa yang duduk berserta dengan para alim ulama. Zadahum zadahu al-ilma -zadahu al warra War, dan barang sesiapa yang duduk bersama dengan para alim ulama nescaya Allah akan menambahkan ilmu pada diri dia eh? sebab itu kita perlu pada ilmu saya sebut awal dah tadi tuan-tuan kita berada di zaman pemerintah yang zalim sebab itu memerlukan ilmu pengetahuan eh? apa yang berlaku di luar kita tak tahu tuan-tuan eh? ISIS eh? contoh tuan-tuan peperangan eh, di luar ni kita tak tahu sebab tak ada ilmu yang sebenar yang betul eh, hanya mereka di kalangan ulama yang akan membawa ilmu yang benar eh, ha, sebab mereka ini pewaris kepada nabi sifat nabi asidku as benar tentang dia tidak akan mereka tidak akan membawa berita melainkan berita yang benar. Itu yang pertama. Yang kedua kata Imam Al-Ghazali siapa yang duduk bersama dengan para alim ulama nescaya Allah akan tambahkan lagi perasaan eh, eh nescaya Allah tinggalkan perasaan cinta dunia. Yani waraq. Ha kita panggil waraq gantian ha al-waraq. Eh tinggalkan cinta dunia. Bukan tinggal dunia, ha, tinggal dunia mati ha, ha. Tinggalkan cinta dunia. Maknanya segala dunia kemewak, kenematan dunia ini sedikit pun tidak memberi kesan pada dirinya untuk meninggalkan perintah Allah. Walaupun dia orang kaya, walaupun dia ada pangkat, walaupun dia ada kedudukan, dia tetap mematuhi perintah Allah. Ini orang yang arau. Al-Warang Orang yang warang okay, Baik, itulah di antara Lapan golongan eh, Yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali Dalam kitab Tambihul Ghafilin eh, Jadi mudah-mudahan Kita carilah golongan-golongan eh, Yang memberi manfaat eh, Untuk kita duduk Bersama mereka di atas dunia Sehinggalah manfaat itu Membawa kepada alam akhir wallahu alam sekadar itu sajalah tuan-tuan yang benar itu datang daripada Allah taala salah selep itulah kelemahan daripada diri saya sendiri sebelum saya mengakhiri eh, saya nak maklum pada tuan, tuan yang pertamanya alhamdulillah eh, mahat hafiz al-Fatih integrasi al-Fatih eh, telah pun eh, selamat saya buka alhamdulillah telah beroperasi pada 18 hari bulan eh, dengan pelajar yang insyaallah akan tambah ke uh, 14 ataupun 15 pelajar eh, Bertempat di Batu Sembilan Jalan Jalan Bangau Batu Sembilan Kebun Baru eh, Mahat Tafis Integrasi Al-Fatih Alhamdulillah tuan-tuan Sokongan dan bantuan juga daripada tuan-tuan eh, eh, Kita telah berjaya menubuhkan eh, Mahat Tafis Al-Fatih ini Alhamdulillah sebahagian daripada mereka itu adalah di kalangan asnaf eh, yang, fakir, yang miskin dan juga Uh, ada anak yatim tuan-tuan. Ya, eh, anak yatim daripada Johor tiga orang, tiga beradik tuan-tuan. Eh, Insya-Allah bulan 9 ni dia akan masuk. Kan? Eh, ada daripada Ampang pun ada, jauh-jauh tuan-tuan. Ya, eh, daripada Kelantan pun ada. Kan? Eh, Kelantan ada dua orang saya ingat. Ya, eh, daripada Kelantan. Ya, eh, yang dekat ada, yang dekat dia berulang. Kan? Eh, dia kata nak berulang, berulang tak apalah. Kan? Eh, tapi kena ikut kita punya syarat tuan-tuan. Ya, eh, tak nak ikut syarat dia berulang teruslah Tak payah datang-datang dah oh, Itu kalau tak nak ikut syarat lah tuan -tuan. Sebab kita kena ikut syarat Baik Jadi uh, Jadi oleh kerana itu uh, Pada malam ini saya ambil kesempatan lah tuan-tuan InsyaAllah uh, saya uh, Mohon pada tuan-tuan Untuk sumbangan eh, Alhamdulillah banyak dah orang sumbang tuan-tuan Ada yang sumbang ekon eh, Saya pasang je tuan-tuan eh, jadi pelajar-pelajar ni belajar selesa, sejuk Macam ni sejuk tuan -tuan. Eh, kalau tidur saya katuk kepala tuan-tuan. Ha, eh, di selampau sejuk di seronok tidur tuan-tuan eh. saya katuklah kepala Kan. Eh, tapi alhamdulillah selesa tuan-tuan. Ramai yang sumbang tuan-tuan eh, banyak yang sumbang. Eh, tapi kami masih lagi memerlukan sembang Ada yang sumbang makanan tiap-tiap bulan alhamdulillah lah. Eh, beras dah alhamdulillah lah, tak ada masalah. Eh, dah ada orang nak sponsor tiap-tiap bulan beras, makanan yang lain. Alhamdulillah tuan-tuan selesai. Cuma kita memerlukan sumbangan-sumbangan kewangan untuk uh, perasanan yang lain, tuan-tuan. Eh, perasanan yang lain. Antaranya sewa bulanan, eh, bil api, bil air dan sebagainya lah. Dan juga gaji-gaji guru. Eh, guru pun nak kena bagi gaji, tak bagi gaji, tak datang dia, teruk saya, tuan-tuan. Ha, teruk saya nak mengajar. Eh, nah, pun kena uh, bagi juga, tuan-tuan. Eh. InsyaAllah sebagai ujrah. al sebut dalam hadis tuan-tuan. Eh, sebagai ujrah. Upah dia, tuan-tuan. Kalau ikut dalam hadis Nabi, Nabi sebut bayar ujrohnya sebelum kering pe peluh. Kan? Ha, kalau ujung bulan bukan peluh je kering, tak keluar langsung dah Kan? Ha, tak keluar langsung peluh. Jadi malam ni saya ambil kesempatan lah eh, Ada di antara tuan-tuan yang nak sumbang InsyaAllah lepas dari isyak nanti Isyak isyak nanti tuan tuan, tuan, -tuan sumbang lah dua eh, Mudah-mudahan dapat meneruskan lagi eh, ha, Integrasi Al-Fatih ini Sehinggalah menambah kepada 40 orang InsyaAllah Saya eh, pihak kami hanya mampu untuk ambil 40 orang eh, Keistimewaan kami ni ada tiga tuan-tuan yang pertamanya kadang-kadang tak ada pada tafiz saya sebut sikit tuan-tuan eh? pada tafiz yang lain yang pertamanya kami terima juga pelajar-pelajar yang tak boleh membaca al-Quran kan kadang-kadang parents mak bapak dia tanya dia rasa macam uh, duka cita lah anak kami ni tak boleh baca Quran ada tafiz tak mau terima jadi bila kami nak uh, anak kami ni nak boleh baca Quran dalam hati saya kata padan muka kau kau tak nak ajar pasal apa <laughs> Dan tentang, bulat lah tuan-tuan, boleh saya cakap lah tuan-tuan Maknanya kita terima juga eh, Yang penting dia nak belajar Quran Yang kedua akhlaknya baik eh, Kalau akhlak yang tak baik pun susah juga tuan-tuan eh, nak jaga Itu yang pertama istimewanya lah tafiz kami Yang keduanya kami menye menyediakan juga kemahiran hidup eh, Selain dia menghafaz Quran Dia ada kemahiran hidup insyaAllah tuan-tuan Eh, dari segi kalau lelakinya eh, IT, otomobil dan sebagainya lah. Eh, perempuan menjahit, memasak eh, Dia akan didik eh, Pihak college community akan didik Pelajar-pelajar eh, ini sampai menjadi usahawan eh, Kalau dia tidak mengajar, tak jadi guru pun Dia boleh jadi usahawan Usahawan yang menghafaz Quran. quran eh, InsyaAllah mudah-mudahan tentang Eh, yang ketiganya tentang kelebihan tahfiz kami ni, kami juga menyediakan amalan-amalan sun sunnah kepada pelajar eh, menembak tak bolehlah tuan-tuan sebab tak boleh pegang senjata, eh, jadi memanah tuan-tuan, eh, memanah sunnah Nabi, memanah berenang dan menunggang kuda eh, Alhamdulillah tempatnya dah ada tuan-tuan kami pun dah tengok, insyaAllah bulan 8 ni kita akan mula latihan eh, saya tengok trainer yang naik kuda tuan-tuan memang hebatlah tuan-tuan dia boleh naik kuda sambil dia pak panah. Panah tu tepat pada sasaran tentang. Ha, tentang boleh. Jangan kata naik kuda. Dia eh, duduk dia pun tak mana pergi panah tentang. Eh, ha, trainer dia memang hebat tentang. Eh, kuda dia pun kuda perang dia kata. Eh, warna hitam kuda memang hebatlah tentang. Eh, kalau tidak menjadi seperti mana Khalid Ibn Walid pun sekurang-kurangnya kita boleh menunggang kuda, boleh memanah. Eh, dalam Islam tuan-tuan ni, -tuan, eh, panglima perang dalam Islam Yang boleh dan mampu memegang dua pedang Sambil menunggang kuda Dua orang sahabat Nabi Isa dalam Islam eh, Dia boleh pegang dua pedang tuan-tuan Tanpa dia pegang tali kuda Sambil dia menunggang kuda ha, Kita boleh juga pegang dua Boleh tuan-tuan, tapi kuda tak bergerak lah tuan-tuan ha, dia, dia sambil memandu Haa menunggang kuda dia boleh pegang dua pedang antara yang pertamanya Khalid ibn Walid eh, yang kedua Zubir ibn Awam radhiyallahu an ini dua saja sahabat yang memang mahir menunggang kuda ataupun mahir dalam peperangan eh, Khalid ibn Walid ni memang pakar perang tentang eh, pakar strategi perang dalam peperangan Mu'tah kita tengok hampir kalah peperangan Mu'tah ni umat Islam Tiga panglima perang gugur syahid. Maka Khalid Ibn Walid eh, secara spontan memimpin tentera-tentera eh, Islam. Akhirnya menang. Tentera Islam enam ribu. Tentera musyrikin dua ratus lima puluh ribu orang. Kalah tuan-tuan. Ini kehebatan Khalid Ibn Walid. Sebab terlalu hebatnya. Sebab itulah Omar Al-Khattab pecat dia daripada panglima perang. oh Bukan tambah lagi tuan-tuan. Ha, bukan tambah lagi. Pecat dia tuan-tuan. Eh, jatuhkan, gugurkan jawatan dia. Supaya apa? Supaya umat Islam tidak berpegang. Kemenangan itu hanya terletak di tangan Khalid Ibn wa Walid. Sedangkan kemenangan Islam terletak pada kuasa Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah tuan-tuan, lepas syaat itu tuan-tuan sumbanglah tuan-tuan dua eh. mudah-mudahan boleh membantu Ma'atafis Integrasi Al-Fatih. Terutama kepada pelajar-pelajar yang asnaf, yang fakir, yang miskin insyaAllah. Dan kami juga memerlukan keuangan uh, kewangan untuk buat grill tuan -tuan. Grill pintu, grill tingkap eh, Kosnya dalam dekat RM3,000 saya tanya tuan -tuan. Dua rumah kami sewa dekat RM3,000 Jadi kalau sesiapa yang nak sumbang grill pun boleh Kalau ada toke-toke grill ini tuan -tuan, eh, pun tak pun nak sumbang Tak ada masalah والله اعلم، اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على شرف الانبياء المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه نسينا وعلمنا منه جهلنا وارزقنا تلاوته واناء الليل واطرف النهار واجعله لنا حجتي رب العالمين اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين